快赖风去，赖风啊，来你 owner 的，你 mechanic 呀？Buka sini. Nah, ini pemegang dia.
Laju, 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 laju. Terus, kiri, kiri, kiri. Eh, kanan. Kanan sini. Kau ambil dia, dia lari. Kanan, kanan, terus, kanan, terus, terus, terus. Kanan, kanan, terus, terus. Empat jam tu. Saya ada empat jam tadi saya on bila kita ada. Kiri, terus, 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 terus. Kita nak ambil video. Kita ambil video. Bila boleh kita juga.